Sen. Assalamualaikum, Mak. Mbak, boleh sehat? Ah, iya. Indah, aku ah. Aduh, kok udah-udah kenalan di apa di kampung. Ayo, ayo. Ah, iya tuh. Aduh, rencana kamu ambil auto, Mak. Ah, tuh Mak kok sampai sama Mak. Ah, bantu mana cek, Mak. Awak dakek lo sama beliau. Ayo, Mak. Makasih banyak sebelumnya, Mak. Assalamualaikum.